Kusangkakan. Apa nama dia? Kusangkakan. Aduh, dia mahu tak ambil ni ya, defender. Penat lah main defender. Tengok, tengok. Defender eh. Dia nak slow bro. Dia main dia ni. Dia main dia ni lah. Tak sempat, tak sempat, tak sempat. Boleh lah, boleh lah mat. Kita ke. Dah lama tak ambil dia ni. Confirm, confirm. Skin tak ada, tak ada skin. Kenapa pun ambil juga. Tupai ni ha, ada dua tupai. Section Ginger cari Z. Attacker seorang. Kita cubalah. Dia dah lama tak pakai tupai. Kita bedel je lah. Lantak lah situ. Ini game apa? Ni banyak ni Pokemon. Ha, nampak ni game Pokemon. Kenapa ni berlambat sangat masuk ni? Ha, cepat sikit. Tupai dengan DC. DC Duye ni. Apa dia punya internet lama benar ni? AFK leh. AFK. Hala hala hala. Dah start, dah start, dah start. Go. Kita naik atas lah. Ni apa? Oh. Nama game Pokemon, Pokemon. Pokemon. Lucario, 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 Lucario. Meh sini, meh sini, meh. Ni ha. Banyak biskut ni, dah banyak biskut ni kita baling. Oi, oi. Oi, mamat ni. Eh, dia pergi skor pula. Eh, sini sini Lucario. Jangan bagi biskut. Biskut lah pula. Eh, pandai lah pula dia main. Aduh, tak boleh lemat. Tak boleh lemat. Oh, ya Allah, Lucario, Lucario tolong mat. Discord lagi. Jangan dikejar tu pair tu. Aduh, ramai ni. Ya Allah, rimas kau ni banyak pula dah. Ha. Mat, mat sini mat. Takut, takut. Kita tak besar lagi. Cepat Lucario, cepat Lucario. Lucario, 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 Lucario. Eh, dia dah besar pula dah. Jangan bagi dia skor. Jangan bagi dia skor. Dia ada 9. Oh, sudah. Ah, sudah. Tak besar lagi. Eh. Ya Allah, liatnya. Ya Allah. Sama Azil. Eh, ya Allah. Oh, tak boleh, Mak. Tak boleh. Tolong. Tolong, tolong, tolong. Mana dia, mana? Ya Allah. Ya Allah. Sakitnya, Mak. Ya Allah. Allahu Akbar. Kita tak perlu lah. Apa ke hair bawah tu? Bawah tu pun struggle. Atas pun struggle. Cepat sikit sendiri sama ni. Lambat benar. Kan demo dah serang ni. Ha? Bagilah kita besar sikit. Tak besar lagi. Ya Allah. Kita ambil ni. Nampak ni. Haa. Berterabur ni. Haa. Biskut. Biskut berterabur. Tolong lah. Kita nak besar. Haa. Ni tu. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Lariman. Allahu Akbar. Allah. Allah. Pokemon Unite. Pokemon Unite. Game Pokemon Unite.
Allah, kita tak boleh buat apa lah. Apa ke hang? SP on AFK. SP on AFK kita rekod. Apa ni? AFK dah pula. Baru, baru start game dah AFK. Kita kena report ni. Aduh, Mat. Kita tak cukup tangan. Patutlah bawa seraga. Apa datang sini, Mat? Hey, hey, dia skor pula. Ya Allah. Oh, sudah. Allah, wa akbar. Allah. Allah. SP on ni. SP on ni dia AFK lah. Dia tak tak function nanti. Kita tak boleh buat apa lah. Alah, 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 alah. Allah, Allah. Allah, tak boleh lah. Demo semua ni pro ni. Nak ambil ni lah. Kuasa apa ni? Oi. Aduh, Mat. Aduh. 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 Allahu Akbar. Tak boleh langsung. Aduh. SP on AFK. Tak boleh. Tak boleh jadi. Kita kena report dia. Hala, hala, hala. Hala, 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 Mat. Mat, ya Allah, Mat. Mat, ya Allah, Mat. Allahu Akbar. Tak boleh lah. Udah hala je lah. Udah hala 18 saat. Udah ada demo seorang AFK. Kita tak boleh buat apa. Udah ada demo ni. Mana Mak Nim? Ha, kita tak boleh pakai lah tupai ni, tak berapa erti lah. Ha, jom jom balik. Udah, udah, udah. Udah. Udah ada. Kenapa lah. Alah, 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 alah. Render je. Dah tak ada function. Seorang AFK. Yelah, kita jalan-jalan lah kat sini. Demo tak nak surrender lagi. Aduh, demo, demo. Sekejap, sekejap, sekejap. Takut, takut, takut. Aduh, balik, balik. Ambil biskut, makan biskut. Makan. Ya Allah, mati pula member. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Macam mana ni? Mana nak main? Ya Allah. Mat, ya Allah, laju ni dia gerak. Ya Allah, semuanya ni. Alah, alah. Nah, makan biskut. Allah, tak sempat makan biskut. Allah. Allah. Aduh. Allah. Mana ni? Udahlah, jomlah. Udahlah, sudahlah. Jomlah balik. Udahlah. Jomlah serenda. Tak boleh buat apa lah. Ni. Oh, mana tak sempat. Ya Allah. Ya Allah. Ay. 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 Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, nak kena. Ya Allah. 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 Aduh. Tak boleh lah pakai tupai ni. Aduh. Hei, kita masih bagi gift. Terima kasih. Kita, kita kalah. Kita macam... Aduh. Mana ni? Mat, Mat sini Mat. Atas tu. Atas tu tak boleh buat apa. Ambil nyawa. Ni kebel ni. Tu pen ni. Dah apa. Aduh. Sekolah lagi. Ya Allah. Allah. Ambil, ambil, ambil nyawa. Ambil nyawa. Ambil nyawa. Makan, makan tu biskut. Oh, laju ni dia jalan. Macam mana dia boleh jalan laju ni? Kenapa kita tak jalan laju? Tak boleh jalan laju ni. Dah, dah, dah. Jom balik, jom balik. Demo ni apa? Dah, dah bayar. Dah bayar lah.
Alah, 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 alah. Ya Allah. Aduh, mak. Aduh, kita baliklah. Baliklah ke sini. Haa, seorang ni. Haa, FK ni. Mana? Tak payahlah. Tak payah. Allah. Pro sangatlah speed dia ni. Aduh, pro gila. Aush. Aush. Aduh, pro sangat ni. Eh, tak je. Mari sini, mari sini. Hai. Hai, astaga kena jalan ni. Aduh, kita geram betul lah dengan speed dia banyak. Ya Allah, dia mau dapat. Allah. Allah. Tak ada buat apalah. Dia nak balik. Aduh. Ha, apa ni? Dia nak balik. Udah ni, dia pun kenapa dia pun tak serendir. Ha. Dah kata dah serendir je. Kita tak ada buat apa. Berapa dah lustrik? Kita dah banyak kali lustrik. Macam game L. Ha-ha. Raya baru update. Nak join boleh saya. Nak join. Nak join. Solo sampai veteran kelas 4. Alah, alah. Ni AFK. Kita kena report ni. Tak boleh jadi lah. Kita report je. AFK sekejap je report. AFK. Kusangkakan. Ha, nama dia kusangkakan. Memang-memang dia ni. Tersangka-sangka. Bersangka-sangka buruk kan dia. Siapa nak join yang veteran dengan Atra? Main, main. Siapa nak main? Kita lustrik. Malam garang. Ah, malam. Okay. InsyaAllah. Malam boleh. Dulu pernah main tapi sekarang tak. Oh. Dia memang ramai ada pencin. Kita tak nak paksa. Dia nak main secara sukarela. Pada Atra. Kita start dekat Atra. Kau ada master tak? Dah baru-baru Atra. Macam mana nak add friend? Saya letak ID dekat pin video. Indah Lustri. Nak ikut. Ha, jom. Siapa? Nak join sekali masuk dekat lobby. Saya dah buka dah ni ha. Lobby ni ha. Korang pun cakap nak join. Nak join. Tak join. Nak tengok. Ha, game apa? Game Pokemon. Pokemon Unite. Saya boleh sekejap je ni. Bon. Okey, sabar. Okey, baik. Game apa? Game Pokemon Unite. Cepat-cepat siapa nak masuk lobby. Lobby veteran dengan Atra je. Master jangan. Master tinggi sangat. Kita gayat lah. Nak join tapi belum Atra. Veteran boleh, veteran. Malam baru dapat on game sekarang tengah kerja. Oh, okey. Ini pun saya sekejap je ni. On the way. Atra cepatlah kau, Mal. Kita tak boleh lari. Game apa? Game Pokemon. Koma set up dulu kita main kejap. Kau mau buka dulu game. Malam sekejap lagi kita on lagi. Ini kita sekejap je. Ha, dah sampai. 5 player. Tak ramai nak join. Kalau 5 player tak ramai nak join. Bernostalgia. Nostalgia. Atau game ni ramai dah bencin. Demo tak nak main dah. Kita ambil. Speed kita sendiri sah. 2-2. 1 Orlando. 1 defender. Boleh lah. Hello Red Blood.
Kalau main solo kena tahan mental. Oh. Saya memang mental saya memang stabil. Kita tak kisah. Kalah ke tak apa. Dah selalu kalah. Benda dah biasa. Saya pun pencen. Oh. Boleh main kat phone ke? Ha, boleh. Phone dengan Nintendo. Dua-dua boleh. Rambut pula. Tadi ku sangkakan ni nama rambut pula. Belik-belik nama tema ni. Ramai solo solo sakit hati solo. Siapa yang ada ni? Oh, Zexion, Zexion dia flex, flex dia punya apa ni salji. Latest Pokemon apa? Apa yang lampu tu? Cendela, cendela ke apa entah nama dia. Dia attacker. Siapa nak dengar? Bagi inilah, bagi kita, bagi kita, bagi kita. Zat. Tak payahlah kacau. Aduh, mamat ni. Lebih kacau pula. Tak payahlah. Aduh. Tak boleh lah. Dia dah start kacau. Kita punya farm. Kita kena beralah lah. Tu tengah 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 mat tengah. Ha. Cepat cepat cepat. Johnny Johnny mantap Johnny dah besar. Oh ada ni lah ada ni. Apa nama ni? Konfi konfi kat sini. Jangan bagi chance kat dia. Jangan bagi chance. Sini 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 lagi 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 lagi. Mantap. Mantap. Jangan bagi demo. Ya yeah, mantap. Ayo mantap. Skor sikit mat. 10 jadi lah. Ha. Kita jangan bagi chance kat Confi. Oh. Dia punya hyper dah turun. Hyper dia dah turun. Ambil nyawa, Mat. Ambil nyawa. Kasih duit. Eh, sikit lagi. Mantap. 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 Skor sikit. 10 boleh lah. Zah. Lari Mat, lari, lari. Belakang sikit, belakang sikit. Kita ambil inilah, kita nak besar kan. Jap, jap, jap. Sabar, sabar. Sabar Mat, Mat. Sabar Mat. Johnny, Johnny Po. Ui, ui, ui. Demo dah besar, demo dah besar. Mati ni, mati ni. Ui, mantap. Balik sikit, balik sikit. Mantap. Sikit lagi Mat, sikit lagi. Skor sikit lah. Ambil nyawa Mat, ambil nyawa. Kita tak besar lagi, tak besar lagi. Sabar, set, set, set. Allah, memang mati dah member. 25, boleh lah 25. Zah. Dah besar. Ah, kena. Mes sini, ha, kena. Ah, balik, balik Mat, balik Mat. Ya, eh sempat. Eh mantap. Kita punya sendiri. Bawah ni, bawah ni kita kita stand lah. Bawah eh, bawah eh. Nampak dia dah besar baru sakit. Mantap, 8, 8 saat. Mat, mat sini mat. Sini, sini. 3, 2, 1, start. Start mat, start. Expand on. Biar je demo score. Biar je kita start ambil kat sini. Mantap. Mantap. Ya mantap Pak Abu. Sikit lagi tu. Sikit lagi tu. Nak pergi mana? Nak pergi mana? Nak pergi mana? Nak pergi mana? Kita pergi atas. Pergi atas. Kita ambil kat atas pula. Eh jumper tak ada.
Desi ambil lah kat atas ni. Apa ni? Apa ni? Ni sini sini cover cover cover. Kita ambil kita ambil. Mat sini mat. Desian kamu kan dah kebel. Ha kan dia dah dapat. Dah kata dah tadi. Orang dah suruh ambil dah tadi. Mana demo ni? Mana demo ni? Desi itulah Desi lambat lagi. Ha, apa Desi? Atas ni ha dah muncul dia ni ha. Mana ni? Mana ni? Mana ni? Mana demo ni? Mana demo ni? Jackson ke best sikit kamu ni, Jackson. Aduh, demo serang kat bawah lah. Jom score lah kau. Go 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 go. Score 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 40 40. Zah, zah, mantap. Kena Pikachu. Datang lagi seorang-seorang. Bawa-bawa kita bawa, turun bawah. Turun bawah, di sudu ye. Pergi bawah. Jumper tak ada lagi lah. Kenapa tak ada lagi? Lama lah pula jumper ni. Berani datang dia ni. Ah, meh sini meh, mantap. Sini meh. Kena, kena, kena. Datang lagi. Mantap. Ambil tengah ni. Ambil bawah ni. Bawah ni. Meh, sini meh. Cover, cover, Mat. Cover. Jom, Mat. Jom, Mat. SP on. Cepat, cepat. Desi, hyper. Cepat sikit, hyper. Cepat. Kali ni kita. Kali ni kita boleh ni. Kita boleh ni. Zap. Siapa kat situ? Tu siapa kat situ? Dia punya Ushifu tak power. Ushifu dia memang tak power. Mantap. Skor skor sikit. Zap. Eh, demo dah sahabat ni. Balik. Zap. Kena. Ya, mantap. Atas nak muncul atas. Atas tu, atas tu. Mantap. Kita dia, kita. Kita pergi ambil atas lah. Atas, atas, atas. Balik, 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 balik. Desi cepat start atas. Kamu jangan nak AFK sangat, Desi. Ha. Aduh, Desi. Dia pergi AFK pula. Kenapa? Jangan AFK. Kita start atas ni. Aduh, Desi duit. Kamu ni. AFK pula dia. Tak, demo, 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 demo apa ni? Demo leka kat bawah. Demo leka kat bawah. Kita ambil kat atas ni. Mantap! Aduh, demo leka kat bawah. Aduh, ni ha. Pokok pula. Pokok pula halang ni ha. Pokok ni. Tebang sikit. Ay. Datang lagi kat sini, Mok. Eh, lari, lari, lari. Eh, eh. Eh, tak payah alamat. Eh. Allah Akbar. Allah. Allah. Mana ni? Allah lah. Allah. Allah. Lima. Leka, leka. Kita pergi bawah lah. Desidia ni lah. Asyik macam AFK je. Kita report lah. Tanda-tanda AFK lah. Dia macam last minute jadi macam tu. Aduh. Desidia. Kita report lah dia. 20-20 saat. Aduh. Team dah okey. Dapat Desidia seorang AFK. Ui, macam mana ni, Mat? Aduh, semua mati ni. Ha, woi, woi. Mana demo? Woi. Woi, janganlah, woi. Demo dah start ni, ha. Demo dah score, Mat. Ni ha, woi ada ni, woi. Oh, lari, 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 dapat. Dapat curi, dapat curi.
Hei, hei, cepat-cepat dari situ je. Kita report dari situ je. Kita tak kira dia AFK tadi. Allah. Boleh pula dia surrender. Jenuh tak baca komen. Tak sempat. Bruno MS. Dalam game kita tak sempat tengok komen lah. Mix, mix bagi gift. Terima kasih. Game apa? Game Pokemon Unite. Tiru ML ke? Entahlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adam Legend. Sekejap saya tengok komen. Saya tak sempat lah. Kita nak report. Nak report ni ha. Desi Duye ni. Dia AFK pula. Boleh pula AFK. Menang tak menang report. Aduh. Ting. Ha ni Pokemon bangu. Cendule. Cendelure. Cendelure. Cendelure.